Tak ada duduk dusak, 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 dusak kan. Tengah hari tadi kita tengok bendung. Lepas tu renyai. Lepas tu dia cerah balik. Lepas tu dia bendung, lepas tu dia cerah balik. Wah, memang susah nak dapat cuaca macam ni ya. Dia tunggu raja. Raja dah sampai lagi ya. Okey, jadi Syed, hari ini adalah hari yang ditunggu-tunggu setelah sekian lama. Jadi, sikit sebanyak kisah ataupun salah silah perjalanan daripada mula berkawan sampailah ke jenjang pelamin. Berapa tahun? Berapa tahun jangka masa tu? Baru 6 tahun lah. 6 tahun. Rasa-rasanya mungkin daripada pusat pengajian ya? Bukan. Dari? Dari internet. Dari internet. Wah, sekarang zaman moden sekarang ni. Facebook, WeChat, ada lagi Line, lepas tu apa macam-macam lah eh. Apa tak apa, preset ataupun software yang boleh berhubung kita antara satu sama lain. Okey, Zaid, apapun untuk sekarang ni, kita nak dengar sedikit kata-kata daripada Zaid. Mungkin ucapan terima kasih buat orang yang banyak membantu bagi menjayakan majlis dan juga program hari ini. Sikit sebanyak. Ucapan terima kasih. Penghargaan lah penghargaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in la hawla wa la quwwata illa billahi la'anil azim. Saya mengucapkan terima kasih. Sama kita ucapkan Rahmat daripada Ilahi dengan Rimpuan dan Kunana, dengan syafaat dan dengan pesan Nabi Muhammad SAW, dengan berkat guru-guru kita, karamah dan hikmah kedua umat kita, dapatlah anda semua datang untuk meraihkan majlis perkahwinan saya dan pasangan saya, Nur Arba'iyah binti Abdul Muttalib. Tekan sikit, Nur Arba'iyah. Saya suruh tekan. Nur Arba'iyah binti Abdul Muttalib. Saya mengucapkan first sekali kepada Allah SWT dan kepada kedua ibu dan bapa saya, kepada ayah anda dan juga bonda yang menjadi orang kata tulang belakang dalam menjayakan majlis pada hari ini. Tak lupa juga kepada Tok Mak Tok saya, Tok Wan saya, Pak Long, Mak Long, Mak Mat, Pak Cik Zali, Pak Lang Jalani, Mak Lang Suraya, Mak Jang Suzaini dengan Pak Lang Fauzi, juga kepada adik-adik saya dan juga saya punya sepupu. Okey, satu lagi. Dan juga saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada ahli-ahli daripada Persatuan Seni Cekap Malaysia dengan Pulau Pinang, dan juga ahli Persatuan Seni Silat Cekap Malaysia cawangan Subang Perai, dan juga ahli cawangan Seni Ahli Persatuan Seni Silat Cekap Malaysia cawangan Ibu Pejabat Kuala Lumpur, dan juga Ahli Persatuan Seni Silat Cekap Malaysia cawangan Melaka yang turut serta hadir pada hari ini, dan juga tak lupa juga kepada rakan-rakan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Malaysia yang hadir pada malam ini. Malam pula. Amboi. Ya, cepat nak malam eh. Bersepa tak tahu. Dah gelap lah pada siang ni. Dan juga kepada rakan kerja saya, rakan-rakan daripada UNICEL Shah Alam yang turut serta, dan juga daripada rakan-rakan daripada Persatuan Seni Silat Cekap Malaysia UNICEL Shah Alam yang turut serta hadir pada hari ini, dan juga rakan-rakan, dan juga kepada anak-anak murid saya yang muasanya mungkin dah balik lah kot. Dia ada tadi, dan saya ucapkan terima kasih banyak-banyak yang hadir pada ini, dan juga pada semua lah yang hadir pada majlis ini. Tu bapa bertua, ibu bertua, ipar duai yang menemani tu. Okey, yang seterusnya. Lepas kedua kepada bapa mertua saya dan juga mak mertua saya, dan juga adik ipar saya, dan juga rombongan daripada Johor, daripada Muar, Labis, dan juga daripada Pulau Pinang pun ada. Daripada Pulau Pinang. Yang hadir pada hari ini. Saya sekali-sekali saya minta maaf banyak-banyak. Anda kata terdapat kekurangan. Kelebihan lagi boleh lah. Itu dia. Pada majlis saya ni. Ya, betul. Oh, tadi kata apa daripada apa yang Persatuan Seni Silat Cekap Malaysia tu. Ada banyak cawangan. Cawangan mana? Cawangan Pulau Pinang. Pulau Pinang dia satu seluruh penganjung ada. Seluruh Malaysia kalau Persatuan Seni Silat Cekap Malaysia ada cawangan, Zaid bila nak ada cawangan? Tak boleh lah, nanti tanya orang sebelah lah.
Okey, ya, jadi itu dia antara sedikit sebanyak yang boleh kita kongsikan bersama dengan pengantin lelaki kita, Nur Abaiyah. Nur Abaiyah, betul kan? Saya sebut. Ada sedikit sebanyak yang nak sampaikan buat ibu bapa. Mungkin hari ini hari yang terakhir untuk bersama dengan kedua ibu bapa secara terus. Mungkin selepas ini kena berjauhan. Jadi sedikit amanah, amanat yang nak disampaikan kepada keluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saya ucapkan kepada ahli rombongan daripada Johor yang sanggup berusaha payah datang naik bas perjalanan lebih 12 jam satu untuk bas. Sampai ke sini. Ya, satu bas. Oh, satu bas. Jadi terima kasih kerana sudi datang. Juga untuk makanan yang sedap. Untuk makanan yang sedap saya ucapkan terima kasih. Itu dia. Dan apa sedikit ucapan buat keluarga yang baru sekarang ni, mudah-mudahan semoga mereka dapat menerima Arba'iyah. Biasalah orang baru kan menerima orang baru. Itulah sedikit macam mana kita nak cakap kan, harapan Arba'iyah kepada keluarga bertua ni, semoga dapat menerima saya dengan seadanya. Contoh daripada Arba'iyah sini. Baiklah, terima kasih juga saya ucapkan kepada keluarga mertua yang menerima saya seadanya. Lagi? Semoga dapat menerima baik dan juga buruk saya. Semoga dapat menerima baik dan buruknya saya. InsyaAllah, kalau kata yang tak betul itu, hutanlah saya. Ada lagi yang nak bayar, yang nak disampaikan? Itu sahaja. Okeylah, saudara, apa pun untuk anda. Sekian sahaja antara ucapan yang boleh kita kongsi bersama. Okey, sekian sahaja daripada Nur Abaiyah dan insyaAllah bersama dengan saya sekali lagi. Okey, saya yang terlupa, saya nak ucapkan terima kasih kepada ahli keluarga saya daripada Alosa yang turut hadir pada hari ini. Mungkin minta maaf kalau tak sempat nak jumpa tu, sebab agak busy lah sikit hari ni. Biasalah orang KL, dia motorbel. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.